Di Senap Pelaburan 360 hari. Hai semua, terima kasih kerana masih lagi bersama dengan saya. Okeylah, di dalam segmen ini kita akan melihat dan memahami lebih lanjut lagi mengenai jenis-jenis hutang dan pinjaman yang mungkin boleh anda lakukan pada masa hadapan. Ha, ingat, pemahaman tentang konsep hutang dan pinjaman adalah sangat penting dalam mengurus kewangan anda. Tahukah anda, terdapat pelbagai jenis hutang yang ditawarkan di pasaran. Namun, ciri-ciri asas hutang dan pinjaman ialah ia merupakan satu komitmen yang perlu dipenuhi. Anda dikenakan caj faedah. Anda boleh membuat bayaran secara ansuran atau membuat bayaran minimum. Anda perlu membayar denda jika lewat membayar ansuran yang ditetapkan. Antara hutang atau pinjaman yang sering digunakan ialah pinjaman pendidikan, pinjaman peribadi, kad kredit, sewa beli dan gadai janji. Jom saya terangkan satu persatu mengenai pinjaman berkenaan. Pertama sekali, pinjaman peribadi. Ciri-ciri pinjaman peribadi ialah pinjaman tunai jangka pendek yang mudah diperoleh untuk kegunaan peribadi. Contohnya adalah seperti perkahwinan, melancong, ubah suai rumah. Ianya ditawarkan oleh institusi perbankan dan peminjam wang berdaftar iaitu bank-bank komersial. Kadar caj faedah tinggi dan berbeza mengikut institusi perbankan. Tempoh pinjaman pendek antara 1 hingga 10 tahun. Jadi anda perlu ingat apabila anda membuat pinjaman peribadi untuk membeli sesuatu, contohnya gadget. Ia akan menyebabkan anda membayar barangan berkenaan pada harga jauh lebih tinggi berbanding jika anda membelinya secara tunai. Dan oleh sebab itulah, anda digalakkan memulakan pelaburan seawal mungkin agar anda tidak perlu membuat pinjaman atau berhutang untuk memiliki sesuatu yang diidamkan. Hutang kad kredit ialah apabila anda membeli sesuatu menggunakan kad kredit. Anda kemudiannya perlu membayar jumlah perbelanjaan yang dicajkan itu kepada bank yang mengeluarkan kad berkenaan. Dan kebiasaannya, caj faedah yang dikenakan pada masa kini ialah 18%. Malahan, anda boleh membayar jumlah minimum sekiranya tidak mampu membuat bayaran penuh. Namun begitu, peminjam sebenarnya dikenakan caj faedah untuk jumlah pinjaman yang masih belum dilunaskan. Dan dikenakan denda kerana lewat membayar. Sebenarnya, kad kredit boleh dikatakan sebagai satu kaedah pinjaman yang tidak disedari kerana apabila anda menggunakannya, anda seolah-olah berbelanja menggunakan wang sendiri. Justeru itu, kad kredit perlu digunakan secara berhemah dan hanya apabila perlu sahaja. Ingat, ia bukanlah pengganti wang tunai anda. Satu lagi pinjaman yang sering diambil ialah sewa beli, terutamanya apabila anda membeli kenderaan. Antara cirinya ialah anda perlu membayar wang pendahuluan untuk barangan berkenaan. Wang pendahuluan ini biasanya ialah 10% daripada harga sebenar barangan. Anda kemudiannya perlu membayar secara ansuran setiap bulan untuk tempoh yang telah dipersetujui antara anda dengan pihak bank. Kadar caj faedah yang dikenakan adalah berubah-ubah dan tertakluk kepada syarat yang ditetapkan oleh bank. Apabila anda membeli barangan secara sewa beli, anda perlulah sedar bahawa barangan berkenaan bukanlah milik anda dan ianya boleh ditarik balik jika anda gagal melunaskan ansuran bulanan untuk tempoh tertentu. Satu lagi pinjaman yang sering diambil ialah gadai janji, terutamanya untuk barangan yang mahal harganya seperti rumah dan hartanah. Ianya disebut sebagai gadai janji kerana anda mencadangkan rumah yang anda beli sebagai jaminan untuk hutang yang diambil.
jumlah pinjaman dan kadar faedah yang dikenakan bergantung kepada harga atau nilai rumah, bergantung jugalah kepada mana yang lebih rendah. Peminjam biasanya perlu membayar 10% daripada harga rumah dan membayar ansuran bulanan untuk baki pinjaman. Penalti akan dikenakan jika ansuran lewat dibayar, dan bank juga boleh merampas hartanah berkenaan jika anda gagal melunaskan bayaran dalam tempoh yang ditetapkan. Okey, kita telah melihat satu persatu jenis pinjaman yang ada, dan jika anda perasanlah kan, satu perkara penting yang perlu diberi perhatian ialah caj pinjaman yang dikenakan. Caj pinjaman yang dikenakan sebenarnya menentukan jumlah sebenar yang perlu anda bayar untuk barang yang dibeli menggunakan pinjaman. Justeru, anda perlulah bijak membuat kaji selidik sebelum meminjam dengan mencari bank yang menawarkan caj faedah terendah setiap kali ingin membuat pinjaman. Selain itu, harga barangan pula menentukan jumlah ansuran bulanan yang perlu anda bayar untuk pinjaman yang anda ambil. Sebagai contoh, katakan anda sedang memilih antara dua kenderaan untuk dibeli. Kenderaan A berharga RM50,000. Manakala kenderaan B berharga RM93,000. Bank menawarkan kadar faedah 4% dan tempoh bayaran balik 7 tahun untuk pinjaman bagi kedua-dua kenderaan berkenaan. Berapa agaknya jumlah bayaran ansuran bulanan untuk kereta A dan berapa pula untuk kereta B? Jumlah ansuran bulanan untuk kereta A ialah RM761.90. Manakala untuk kereta B ialah RM1,417. Pada akhir tempoh pinjaman, anda membayar RM64,000 untuk kereta A dan RM119,040 untuk kereta B. Jadi, apabila membuat keputusan untuk membeli kenderaan kelak, pastikan anda membuat perbandingan dari segi keupayaan untuk membayar ansuran bulanan dan keperluan anda terhadap kenderaan berkenaan. Apabila anda baru mula bekerja kelak, belilah kenderaan pertama yang sesuai dengan keperluan dan kemampuan anda. Sebaiknya utamakan pelaburan, kerana lebih awal anda melabur, lebih besarlah tabungan anda. Dengan perancangan hutang dan pinjaman yang betul, anda akan sentiasa mempunyai wang untuk dilaburkan, yang mana dapat juga membina tabungan dan mengelak daripada berdepan masalah kewangan. Satu lagi pinjaman yang mungkin akan anda ambil apabila meneruskan pengajian kelak ialah pinjaman pendidikan oleh Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN. PTPTN merupakan pinjaman pendidikan dan ianya ditawarkan untuk membiayai pengajian anda di institusi pengajian tinggi. Oleh kerana ia adalah pinjaman, kenalah bayar balik. Kegagalan berbuat demikian mungkin menyebabkan nama anda disenarai hitam dan tidak dibenarkan ke luar negara. Ramai pelajar terpaksa mengambil PTPTN kerana tidak menerima biasiswa, tiada simpanan atau pelaburan, dan ibu bapa tidak mampu membiayai pengajian mereka. Apabila mengambil PTPTN, anda perlu mengambil tahu perkara berikut. Terma pembayaran balik, iaitu tempoh bayaran, kadar faedah dan bila mula membayar. Jumlah pinjaman, jumlah pembiayaan bulanan selepas tamat pengajian, dan fahami juga kelebihan yang ditawarkan. Contohnya, pinjaman boleh ditukar kepada biasiswa dengan syarat tertentu seperti keputusan cemerlang. Jadi, untuk memastikan anda tidak perlu membayar semula atau boleh membayar kurang daripada jumlah yang dipinjam, pastikan anda belajar bersungguh-sungguh dan memperoleh keputusan yang cemerlang. Kini anda sudah pun faham tentang konsep hutang dan pinjaman. Ingat, setiap hutang dan pinjaman yang anda lakukan adalah satu komitmen yang perlu dilunaskan setiap bulan menggunakan pendapatan anda. Oleh sebab itulah, rancang perbelanjaan anda dan mula menabung pada usia muda ini bagi mengelakkan anda meminjam dan berhutang pada masa hadapan. Dan masih belum terlambat lagi tau.